Assalamualaikum. So hari ni saya nak ajar cara buat donat. Donat yang sangat simple, cepat dan mudah. Okay, ini my style. Okay, so bahan ni pun simple. Korang boleh guna ni, jenis ni, ibu roti ni, just beli kat Speedmart pun boleh. Kat kedai Speedmart. And then korang juga boleh guna modified yeast. Dua boleh. And then boleh caster. Okay. And then saya guna ni baking powder double acting. Kalau korang tak ada double acting pun boleh je, tak ada masalah. Okay je. And then korang guna saya guna vanilla powder. Korang juga boleh guna jenis liquid, so tak ada masalah. Measurement cup, telur sebiji. And of course bekas kita nak buat. Okay, kita nak bancuh yeast kita terlebih dahulu. So jom start. Okay, so dekat sini saya guna sebab saya nak buat sikit saja. Okay, so saya akan guna half cup measurement ni. Okay, saya guna air panas suam. Okay, air panas suam, tak terlalu panas sangat, tak terlalu sejuk sangat. Okay, sesuai untuk kita nak larutkan kita punya yeast nanti. Okay, half cup. Oh ya, before I forget, saya juga guna ni. Okay, margarine daisy. Okay, ni pun kita nak guna dalam kita punya bancuhan yeast nanti. Okay. Okay, sekarang ni saya masukkan air panas suam. Okay, half cup. Okay, sekarang kita nak masukkan gula dalam 2 sudu besar. Okay, ini 1 tablespoon. Okay, kita akan guna 2 sudu gula, caster sugar. Okay, kita akan pakai caster sugar juga. Okay, 1. Dan kita nak masukkan yeast. Okay, kita akan pakai dalam 2 sudu kecil, 2 sudu teh serbuk yeast. Okay, ini okay, 1 tablespoon. Okay, kita akan pakai 2 sudu teh. Okay, and then kita akan pakai ni margarine ni dalam 1 sudu besar, 1 sudu makan. Okay, dalam 1 sudu makan. Okay, 1 tablespoon. Okay. Satu lagi kita akan masukkan ni sebutir telur kuning saja. Okay, telur kuning. Telur kuning ni untuk kita buat yeast tu jadi crazy lagi. So dia akan naik dengan gila-gila. So dia akan naik gila-gila lah yeast tu kalau campur dengan ni. Okay, so kacau je lah. Oh man, yeast ni akan jadi gila nanti, jadi crazy lah kita ada.
side dah siap, kita just put aside. Kita akan buat tepung dia pula, okay? Okay, hai. Okay, sekarang ni saya nak buat part second part tu bahagian tepung. Okay, kita kena ayak tepung. So, kat sini saya pakai tepung ni MFM, seberguna. Actually, korang boleh guna apa-apa tepung pun boleh. Tepung Faizah ke, tepung Baker's Choice ke, sawo ke, anything. But surely korang kena ni. Okay, anginkan dia. Okay, tekan dia. Okay, so ini kita akan pakai dalam 1 cup. Okay, 1 cup tepung. Okay, so saya akan pakai measurement cup. Ini adalah 1 cup. Okay, 250 ml 1 cup. Okay, kita pakai 1 cawan tepung gaduh. Okay, ni 1 cup cup. Oh, okay, so sekarang saya akan pakai baking powder dan juga ni baking powder, okay? Okay, ni 1 sudu teh vanilla powder. So kalau korang ada vanilla jenis liquid tu mesti boleh guna, okay? Okay, ini half teaspoon. Jadi 1 teaspoon, ini half teaspoon baking powder yang double acting. Okay. Okay, one more thing, kita akan pakai secubit garam Saya pakai sea salt. So, dalam secubit lah Okay, secubit je. Okay, so sekarang kita tengok hasil kita punya yeast. See? Ini yeast kita So, kita dah boleh transfer masuk dalam ni, okay? So, macam sekarang. So, kita boleh masukkan sikit-sikit dulu kacau. Kilas panas. Okay, kat sini saya lupa kalau nak buat dalam sebelum saya terlupa, kat sini kalau nak buat dalam kuantiti yang lebih banyak, korang boleh guna dalam 2 cawan tepung dan 1 cawan air. Yes, suka tu yang sama juga, 1 cawan air dan 2 cawan tepung. Okay,
Tapi kat sini saya guna setengah cawan air suam panas dan juga satu cawan tepung sahaja. Sebab kuantiti sikit kita buat kuantiti sikit. So kita tutup korang boleh seal dengan cling wrap ataupun tutup dengan piring pun boleh. Okay, sekarang kita rehatkan dia. Korang boleh tutup dengan cling wrap ataupun saya mudah je, saya pakai pinggan je. Okay, just tutup dalam around 50 minutes, 15 minit. Korang boleh tengok hasil dia mengembang macam mana nanti, okay? Okay, donat ni kita tak akan canai, okay? Kita akan terus goreng. Maksudnya kita akan skop dengan sudu. Okay, dengan sudu dengan tangan lah bentukkan bulat dan terus goreng. Okay. So, saya skop dengan sudu dan saya skop sikit dan saya terus masuk dalam kuali. Okay. Still untuk coating is the sugar.
Wow. Ini masukkan coklat. Ini masukkan coklat.